antara paparan menarik hari ini. Tidak ada kerakyatan secara automatik. Veteran Teguh UMNO dan Pakatan Harapan selesai kursi secara hemah. Nik Abdul buka mulut isu Tun M pelekeh Nik Aziz. Azmin Ali dikecam kerana order arak di restoran mewah. Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail memaklumkan pindaan Perlembagaan Persekutuan membabitkan isu kewarganegaraan akan dilakukan secara komprehensif bagi menghentikan amalan memberi status kerakyatan secara automatik kepada warga asing yang bermuhtatin di negara ini melebihi tempoh tertentu. Beliau berkata ia turut membabitkan isu berkaitan anak kepada ibu warga Malaysia yang lahir di luar negara. Beliau berkata perkara itu penting untuk menangani jumlah penambahan penduduk yang terlalu ramai akibat amalan terbabit. Katanya kalau dahulu pernah ada di Sabah melalui keputusan Majlis Keselamatan Negara, satu ketika dahulu seorang yang bermuhtatin di Sabah lebih 30 tahun dia terus mendapat warga negara. Itu zaman bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad dahulu. Kemudian kalau dia bermuhtatin antara 15 hingga 30 tahun, dia boleh mendapat status pemuhtatin tetap dan anak yang lahir daripada ibu bapa pemuhtatin tetap boleh mendapat kewarganegaraan. Itu menyumbang kepada penambahan penduduk di Sabah. Sampai sekarang kita hadapi masalah maknanya terlalu ramai. Jadi kita cadang amalan seperti itu untuk dihentikan. Saifuddin berkata beliau sudah membentangkan cadangan pindaan perlembagaan membabitkan isu kewarganegaraan itu kepada Jemaah Menteri semalam. Beliau berkata strategi cadangan memindah perlembagaan berkaitan isu itu adalah untuk tampil dengan pindaan yang lebih komprehensif. Bukan hanya untuk menangani tuntutan kes Suryani Kempe berhubung permohonan kewarganegaraan anak dilahirkan di luar negara hasil perkahwinan dengan lelaki warga asing. Reaksi kerajaan lebih daripada itu dengan memasukkan juga bahawa pada umur 18 tahun, seorang anak yang mendapat kewarganegaraan kalau dia pada waktu itu memiliki juga kerakyatan asing, maka dia kena pilih satu sahaja kerana kita tidak mengiktiraf dua warga negara. Jadi tidak perlu tunggu usia 21 tahun. Mengulas lanjut mengenai permohonan mendapatkan kewarganegaraan, Saifuddin Nasution berkata sebanyak 260 permohonan sudah diproses dan diputuskan dengan 13 daripadanya ditolak kerana ibu yang membuat permohonan itu memiliki kerakyatan negara lain. Beliau berkata cadangan pindaan itu akan dipersembahkan kepada Majlis Raja-Raja pada 12 Julai ini dan jika mendapat berkenan akan dibentangkan di Parlimen hujung tahun ini. Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fazil berkata kerajaan sedang menyediakan dasar dan undang-undang berkaitan aspek keselamatan data dan siber yang lebih baik sebagai langkah menjadikan Malaysia sebagai hub digital Asia. Sehubungan itu, beliau berkata, usaha seperti melakukan pindaan terhadap Akta Perlindungan Data Peribadi 2010 dan meneliti rang undang-undang Omnibus sedang dilaksanakan untuk menjadikan dasar digital negara lebih komprehensif. Beliau berkata langkah itu kerana Malaysia kini menjadi lokasi pilihan pelabur asing dalam sektor digital. Malah kedudukan Malaysia di tangga ke-27 dalam ranking daya saing global 2023 membuktikan negara menjadi perhatian syarikat asing dan pemain industri untuk melabur. Program sendiri sepatutnya dan seharusnya kita rancangkan kerana perkembangan dalam dunia digital ini berlaku dengan begitu pantas kan, yang mana maklumat ataupun perkara yang kita ketahui bulan lalu mungkin by bulan depan ada benda yang lebih baru yang muncul. Satu slogan bagi Malaysia Digital ya, yang saya nak muntahkan ialah Malaysia True to Asia, dan saya yakin sekiranya kita mampu melengkapkan beberapa undang-undang baru termasuk pindaan kepada Akta Perlindungan Data Peribadi serta undang-undang Omnibus yang mendata, dan sekiranya di peringkat ASEAN kita dapat mengusahakan satu protokol on data sharing, data sovereignty yang memulihkan lebih banyak negara ASEAN mewujudkan undang-undang memudahkan dan menggunakan data di data sharing antara negara ASEAN ini bagi saya akan melengkapkan ekosistem ekonomi digital bukan hanya bagi Malaysia tapi rantau ASEAN negara. Selain itu, Fahmi berkata Malaysia juga perlu bekerjasama dengan negara lain di rantau Asia Tenggara untuk membangunkan protokol perkongsian data.
Katanya langkah itu akan melengkapkan ekosistem ekonomi digital negara dan rantau ini sekaligus memungkinkan berlakunya dekad emas digital bagi negara dan Malaysia mungkin boleh menjadi harimau digital Asia. Majoriti syarikat dan perniagaan seringkali berdepan pelbagai rintangan untuk mendapatkan kelulusan pembiayaan daripada institusi kewangan. Ini termasuk kekangan untuk menyediakan cagaran yang mencukupi serta terpaksa menanggung kos pembiayaan tinggi yang akhirnya membebankan kewangan mereka. Memahami situasi itu, syarikat jaminan pembiayaan perniagaan Berhad menawarkan skim-skim jaminan kerajaan bagi membantu pemilik perniagaan mengurangkan kekangan perniagaan mereka. SJPP adalah sebuah syarikat milik penuh Menteri Kewangan diperbadankan. Syarikat ini berperanan mengurus dan mentadbir skim-skim jaminan kerajaan. Skim-skim yang ditawarkan menjadi alternatif terbaik bagi PKS dan syarikat bersaiz pertengahan untuk mendapatkan kemudahan pembiayaan tanpa perlu menyediakan cagaran yang biasanya menjadikan syarat utama pembiayaan. Menerusi skim jaminan ini, kerajaan akan menjamin dan melindungi institusi kewangan bagi setiap pembiayaan yang diberikan kepada mana-mana syarikat yang layak sehingga 90% daripada jumlah pembiayaan. Setiausaha Veteran UMNO Mustafa Yaakob berkata, Gabungan Pakatan Harapan dan Barisan Nasional digesa menyelesaikan segera pembahagian kursi menjelang pilihan raya negeri di 6 negeri yang dijangka akan diadakan pada akhir Julai atau pertengahan Ogos. Beliau menjelaskan PRN ini penting kepada PH dan BN dalam merebut kemenangan dengan PN. Katanya, BN dan PH masih lagi perbincangan bagi menentukan pembahagian bilangan kursi masing-masing dalam PRN tersebut. Masanya semakin singkat, sepatutnya isu ini dah selesai kerana yang penting ialah masing-masing menyusun strategi dan bekerja untuk kemenangan. Kita sekarang berkawan, kawan kena tolong kawan, jangan tikam belakang. Kita bukan lagi lawan dan bermusuh. Hakikat ini kita kena terima kalau kita mahu menang. Sebelum ini, Setiausaha Agong UMNO Ashraf Wajidi Dusuki berkata, rundingan agihan kursi antara PH dan BN hampir selesai dan hanya 9 kawasan dun lagi belum dimuktamadkan. Katanya perbincangan mengenai pembahagian kursi telah pun selesai di peringkat jawatan kuasa perundingan BNPH. Dia berkata perkembangan terkini itu sekaligus menepis dakwaan segelintir pihak kononnya kerajaan perpaduan tidak stabil. Keluarga dan waris orang yang hamil Abdul Aziz Nikmat dikatakan tidak tersinggung dengan komen spontan dibuat bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad mengenai penganugerahan pingat kebesaran dari Istana Negara baru-baru ini. Salah seorang anak bekas Menteri Besar Kelantan itu, Nik Muhammad Abdul Nik Abdul Aziz berkata, dia yakin insiden tersebut boleh difahami oleh orang ramai. Sebaliknya, dakwa Nik Muhammad Abdul cuma laskar cyber tertentu sahaja memainkan isu berkenaan untuk kepentingan pihak tertentu. Katanya, bagi pihak keluarga, kami tidak rasa apa-apa kerana dapat memahami dengan mudah. Jadi tidak perlulah untuk mengulas lanjut perkara berkenaan. Sebelum ini, Mahathir secara sinis mengundang ketawa pemimpin politik yang hadir semasa sidang medianya selepas ditanya mengenai penganugerahan pingat yang membawa gelaran Tasri kepada Ning Abdul Aziz. Turut menerima pingat Panglima Serta Mahkota tersebut daripada Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Sultan Ahmad Shah ialah veteran DAP Lim Kit Siang. Kata Mahathir, dengan pingat tersebut, Ning Abdul Aziz dan Kit Siang kini setara. Komen itu disambut ketawa beberapa pemimpin lain termasuk Presiden PAS Abdullah Hadi Awang. Negara digemparkan dengan tertularnya beberapa keping foto bekas Menteri MITI Datuk Seri Azmin Ali. Kini telah tular gambar Azmin di restoran mewah Sat B berserta resip bayaran arak. Beliau dikatakan bersama ahli keluarga yang sedang menjamu selera di sebuah restoran mewah dimiliki chef terkenal dunia, Sat B. Sabes seorang chef Turki penghibur makanan dan restoran yang teknik penyediaan dan perisa daging yang menjadi meme internet sejak Januari 2017. Sumber gambar diperolehi menerusi satu ciapan di Twitter, sebuah akaun popular. Ciapan tersebut sehingga kini menerima tanda suka dan diulang ciap lebih daripada 4,000. Dalam ciapan tersebut, apa yang lebih mengejutkan, jumlah di bil yang tertera menunjukkan senarai menu mewah termasuk dua botol arak jenama terkenal Petrus bernilai belasan ribu ringgit. Malah jumlah keseluruhan bil selepas ditukar ke ringgit Malaysia bernilai lebih RM200,000. Tambah pencap tersebut, turut kelihatan bersama Azmin dan chef selebriti tersebut ialah isteri Azmin, Samsida dan anak lelakinya Bashir. Semakan yang dibuat mengesahkan Bashir merupakan penuntut di City University of London. Walau bagaimanapun, masih belum dapat dipastikan siapa lagi tetamu yang turut bersama Azmin dan keluarganya ketika itu. Malah dengan jumlah bayaran bil yang dikenakan sebanyak itu, timbul persoalan daripada sumber manakah digunakan untuk membayar jumlah hidangan tersebut
sama ada menggunakan wang sendiri ataupun melalui kedudukan kewangan negara yang diperoleh oleh setiap menteri kabinet. Syed Saddiq di Menteri Parlimen baru-baru ini mendedahkan senarai keistimewaan yang diperolehi anggota kabinet kerajaan, termasuklah memperoleh tanah dan percutian tahunan bernilai RM200,000. Sekian rentasan malam di TV pada hari ini. Jangan lupa follow Facebook dan YouTube Deadline TV. Dapatkan info terkini di Facebook serta YouTube di TV.